Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekarang saya akan tunjukkan macam mana cara nak menggunakan Microsoft Excel untuk memplotkan jujukan. Okey, jadi soalan yang pertama, dia minta plotkan untuk nilai N. Dua, 5, 10, 20, 30, 100 dan juga 200. Okey, pertama sekali soalan suruh kira exponential N. Okey, so bila exponential N, untuk dapatkan exponential 2, apa yang awak perlu lakukan adalah letak equal to. So tekan exponent. Okey, yang ni format eksponennya mestilah nombor. Sekarang kita nak kira exponential 2. So 2 berada pada sel B. Jadi kita just klik B3 dan press enter. So kita sudah dapat exponential 2 adalah 7.389. Untuk nilai-nilai seterusnya, okay, just put your cursor kat bawah ni and then drag and move down. Okay, so terus dapat. Tu first step, dapatkan nilai exponential N. Okay, next saya nak macam mana cara nak plotkan this sequence. So click insert. Okay, kat sini awak tengok ada scatter XY. So just click here and then choose the first option. Okay, kita terus dapat yang ni check dia. Daripada sini, okay, kita perhatikan apa yang berlaku adalah this value is converge or diverge. Dia daripada sini kan, daripada sini semakin membesar, besar until infinity. Tak ada L. So L tu tak wujud. Then we can say that this limit of exponential N when N approach to infinity is diverge. Sorry, not converge but diverge. Ataupun kita boleh kata it goes to infinity. Because the value is getting bigger and bigger. Okay? Ada juga 4 pelajar yang jawab kata diverge. Okay, sekarang kita teruskan kepada soalan yang kedua. So, just copy je, Ctrl C. Put your cursor kat mana yang kita nak paste and then Ctrl V. So, sekarang kita nak kira 1/n. Okay, so sama. Put equal. 1 bahagi. Click the cell and then press enter. So 1 bahagi 2, 0.5 lah kan. And for next value, point your cursor here and then drag down. So kita dapat macam ni. Daripada sini kita boleh project kan. Kita boleh nampak dah. This value, does it converge or diverge? So let's say what happen when we put 500. 0.002. What happen when we put 1000? 10,000. So this value will converge to 1. Okay. Dan kita akan lagi jelas when kita lakarkan scatter plot. Okay. First, make sure you highlight the data. Click insert. This is scatter plot. Yes. Dah dapat. Okay. When we observe this. Okay. Walaupun this Excel kita nampak the point berada pada titik kosong kan. Tapi sebenarnya if you zoom it, kita zoom, dia cuma menghampiri kosong. Tapi tidak menyentuh paksi X. Dan kita teruskan kepada soalan yang terakhir. Okay, so copy. Oops. Sorry, saya tersilap. Ctrl C. Katakan nak letak kat sini. Ctrl V. Okay, so nextnya adalah for X. And for N minus
1 minus n. Dalam soalan saya pergi type X. Ada beza tak di antara X dengan N? Okey, siapa yang masih ingat? N represent the integer ataupun nombor bulat. N, 1, 2, 3, 4, 5. Manakala X represent all real number. It can be nombor bulat ataupun nombor perpuluhan. So, untuk rujukan biasanya we refer N sebagai nombor bulat. Okey. Back to the point. So, untuk kirakan 4n over 1 minus n, kita letak sign equal. Okey. 4. Saya suka letak kurungan. 4 darab 2 kan. Okey. Bahagi 1 tolak J17 juga. Press enter, we get negative 8. And then, letakkan. Okay, kita dapat macam ni kan. Boleh agak tak? Dia akan pergi ke mana ni? Bila pergi 500. Okay. Besarkan lagi nilai. Besarkan lagi nilai. Daripada sini, kita dah boleh agak bahawa this sequence will converge to negative 4. Okay, well done pada semua yang dapat jawab dengan betul. Tak siap lagi ni. And then next step apa dia? Okay, highlight the data. Click insert. Scatter plot. Yes. Kita dapat di start. Macam ni. Yang ni sebab banyak sangat ni. Katakan saya delete this one, and then delete this one. So, dia terus bertukar. So, kita nampak this sequence actually just approach negative 4. Dia tidak akan menyentuh negatif 4. Di mana kita kenali negatif 4 dikenali sebagai horizontal asymptotes. Sekian, terima kasih.